Dashcam memang satu benda yang penting buat masa sekarang. Sebabnya ialah kita dengar memang banyak kes kecurian kereta, pecah kereta lah kan. Dan dashcam ni juga memang wajib lah kepada anda yang sayangkan kereta anda. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni saya ada sebuah dashcam daripada 70mai nama dia. Ada orang kata Zomai tapi sebenarnya dia 70MAI. 70mai. Jadi inilah produk terbaru mereka iaitu 70mai Dashcam A800. So nak tengok macam mana kualiti dia punya rakaman dan apa fungsi-fungsi menarik dekat action cam ni. Jadi jom kita mula. Jadi kita nak tengok apa yang ada dalam kotak ni. Okey, nak tengok dia berikan yang ini. Saya tak tahu. Okey. Lama accident. Jadi kita buka dulu kotak yang hitam ni. Okey, kotak hitam ni apa benda ni? Di first kali dalam kotak hitam ni kita ada manual kot rasanya. Okey, dalam ni kita diberikan ini ialah rasanya ini ialah screen protector. Kemudian diberikan juga ialah user manual. Okey, dia letak tepi dulu. Yang besar ni apa benda ni? Kita buka. Okey, tengok dalam ni rasanya macam kabel kot. Jadi ini ialah kamera, okey, kamera 70mai. Jadi kita juga ada kat sini ialah connector dia dan inilah ha dia menggunakan dia punya tempat charging. Ini bukan USB micro. Jadi inilah bahagian rear kamera kalau tengok. Okey, tak apa, dia kotak dia warna hitam. Sebabkan yang ini nampak lebih premium berbanding yang tadi, jadi kita kena unboxing ini lagi cantik. Okey, ha, kita tengok dalam ni. Jadi kita tengok kat sini dia ada 4K Ultra HD video. Serius ah, 4K kot. Kemudian kita ada Wi-Fi dan juga GPS. Kita ada app enable dan juga optional untuk rear camera. Jadi kita buka sebab cara buka dekat sini. Saya pun tak tahu lagi macam mana reka bentuk dia. Kalau anda berminat, anda boleh beli dekat link di bawah. Saya ada sediakan, jangan risau. Saya memang bagi linknya. Jadi kita buka dulu. Okey, kita letak tepi dia punya plastik. Jadi kita tengok dalam ni macam mana. Bentuk dia nampak macam cantik kan. Nak tengok ya, kuat-kuat ada screen ke apa kan. Okey, first kali kita disajikan dengan satu kotak. Ini ialah kotak macam unboxing phone. Okey, kita ada satu sampul. Dalam ni macam dia kamera yang tadi juga. Yang ini diberikan ialah dashcam punya user guide dan juga dia punya ni lah, dia punya screen protector. Jadi dalam lagi kita diberikan yang inilah dia punya main camera. Okey, kita buka dulu. Inilah dashcam A800. Wah, cantik. Wah, boleh berpusing-pusing. Jadi rasanya boleh kawal tapi tak apa. Nanti tengok macam mana nak kawal dia. Kita cari dulu macam mana nak on. Sini ada butang power. Kita mungkin kena hold. Okey, cantik. Mungkin dah tak nampak lah kan sebab saya tak buka. Kita buka sama-sama baru nampak. Jadi kat sini rasanya touchscreen eh. Bukan touchscreen tapi guna button. Kita akan pilih English. Welcome to use the dashcam A800. Okey, kita ada ada LED indicator light. Warna hijau recording, warna biru transmission mode dan juga merah error. Nice. Jadi kita akan guna masa Singapore bang. Okey, hari ni berapa bulan eh? Keset lah sebab saya unboxing bulan 11. Anda tak tahulah tengok video ni bulan berapa. Jadi semua dah setting. Parking civilian. Okay, parking civilian cable is not installed. Cannot use the parking civilian function. Oh, kita ada parking civilian. Okay, tak apa. Inilah QR code untuk download. Jadi oh, kena insert memory card dulu. Alright, alright, tak apa. Nanti kita akan tengok balik. Okay. Tapi saya nampak tadi preview kamera ni memang cantik lah kan. Aduh, nak kena insert memory card pula. Tak apa, kita tengok kat bahagian bawah lagi ada apa. Okay, tengok. Okay, first kali kita diberikan apa ni. Jadi inilah kabel yang diperlukan rasanya. Okay, ini ialah kabel macam tadi juga. Okay, tapi yang tadi tu ialah dia punya rear camera atau kamera untuk bahagian belakang. Inilah kamera untuk dashcam. Maksudnya untuk dalam kereta lah. Ha, satu set lengkap. Dekat bahagian belakang ada kamera, kat dalam kereta pun ada kamera. Jadi ini pula diberikan. Okey, kita buka. Okey, ini kita ada dia punya pelekat dan segalanya untuk attachment. Kemudian diberikan ini, saya tak apa sure apa benda. Nanti kita tengok sama-sama. Dan inilah tempat charger dia. Okey, cantik. Semuanya cun. Jadi yang ini anda boleh letak dekat anda punya dashboard. Okey, kalau tengok kat sini, ini kita ada kamera kat bahagian sini. Selalu dia akan menghadap sini. Dan kita boleh tengoklah dia punya screen ni melalui kat sini. Dan kita boleh connect dengan ini lah tengok. Ini kalau anda nak juga untuk kamera kat bahagian belakang, okey, anda boleh connect macam tu. Okey, so jadilah satu set kamera depan dan juga kamera belakang. Oh, mantap. Jadi tak apa, kita review dulu tentang 70
TMI-CAM Model E 800. Jadi sepanjang saya guna ni kan, okey, pandang pertama saya lah, bila saya lekat, okey, letak kat depan dan juga letak kat bahagian belakang kereta, dua-dua kamera yang saya ada. Untuk kamera depan, inilah 70 TMI, iaitu model E 800, dan untuk kamera belakang ialah model RC06 yang anda boleh belilah sekali ataupun anda boleh beli yang ini saja pun boleh. Jadi untuk setup pada awal dia, anda kena letak dulu dia punya micro SD card dekat bahagian sini. Memory card yang kecil saja. Kejap saya cuba tunjuk dekat anda. Okey, dia besar ni je. Macam anda nampak lah ini kan. Ha, dia halus je. Anda boleh beli dekat Shopee, Lazada. Kalau ada sale ni 12-12, beli je. Sebab benda ni sebenarnya, selain pada guna kat anda punya phone, anda boleh guna dekat dashcam ni juga. Kalau boleh, kalau anda nak pakai untuk dashcam, saya sarankan anda guna 32GB pun dah okey dah kat sini. Dan lebih baik kalau anda guna kelas 10 dan juga dia jenis SDXC. Yang saya guna sekarang ialah micro SD HC, memang akan ada lagging sikit waktu anda guna. Sekejap lagi saya ceritakan berdasarkan pengalaman saya guna yang ini dan juga yang jenis XC tu. Jadi sebaik anda guna, anda on dulu kan. Okey, untuk on ni anda tekan je kat bahagian okey kiri dia. Okey, anda tekan lama dan keluarlah dia punya interface. Jadi lepas anda letak SD card, okey, lupa nak letak SD card. Jadi bila dah anda install, anda akan nampak lah interface dia kan. Okey, first kali kat bahagian kamera depan ni, anda boleh ubah dia punya angle. Jadi bila anda dekat, okey, anda dekat kat cermin yang ini, okey, dia adalah macam tempat letak dia tu. Anda boleh adjust dia punya kedudukan ni supaya dia lebih cantik. Dan ha, dia ada fungsi yang menarik, iaitu fungsi motion, yang mana kalau anda apa macam memandu dia tergelincir belah kiri ke ataupun ada kenderaan yang dekat, dia akan bagi alert dekat anda. Kejap lagi saya cerita bab tu. Jadi kalau anda belik lagi, dia punya keadaan fizikal kat sini, okey, screen dia bukan jenis touch screen, dia akan pakai 4 button dekat bahagian bawah ni. Dan dashcam ni bukan untuk dipegang, memang untuk digantung, sebab kalau anda pegang memang lama-lama kat bahagian sini dia panas, tapi tak ada masalah lah. Dekat bahagian bawah ni ialah terletaknya dia punya speaker, okey, dan juga kita ada satu LED. Kalau LED hijau ni, dia bermaksud dia sedang rakam, okey, sebab tu warna hijau kalau anda tengok kat sini. Dan benda yang saya paling suka ialah dia punya kamera ni lah, boleh gerak-gerak kan. So dia tak adalah macam oh dah lekat tu memang dia paparkan satu benda ataupun statik je. Jadi sekarang kita pergi setting yang ada kat sini dulu. Jadi jom kita hands on. Jadi inilah dia kita punya 70 TMI dashcam. Okey, kita tengok ini dashcam dia, ini kamera boleh adjust, ini tempat clip dia. Okey, kat bahagian sini kita ada dia punya kuasa. Ini kalau anda ada external, okey lah, kamera ke apa kan. Kat bawah sikit kita ada port micro USB, dan ni dia punya screen, dan ini button on dia. Okey, kamera boleh adjust, kita onkan dulu nak tengok interface dia. Okay, so saya adjust kamera bagi nampak sesuatu kat sini. Okay, first kali ialah button yang pertama. Button pertama ni, kalau anda connect dengan kamera belakang, anda boleh ubah dia punya kamera sama ada nak tengok kamera depan ataupun belakang. Tapi kalau yang A800 ni saja, kalau anda tekan ni, anda boleh offkan dia punya audio ataupun onkan dia punya audio. Jadi next pula kita ada dekat sini. Okay, ini ialah emergency video. Emergency video ni selalunya kalau anda memandu kereta kan, kalau anda buat sesuatu, kalau ada gegaran, dia akan automatik untuk record. Tapi kalau anda buat macam ni, dia akan record secara manual lah. Okay, kita akan tunggu dia habis. Sekarang nak tunggu dia habis, anda tengok kat bahagian bawah ni, kita ada LED. LED ni dia tak silap saya macam ada fungsi dia. Kalau warna hijau ni tengah record. Okay, kita dah habis. Bawah ni kita ada speaker grill. Okay, so yang kedua pula kat sini, kita boleh nampak lah apa yang kita dah rakam sebelum ni. Okay, kalau anda tengok kat sini, kita ada front camera. Kalau saya buka, adalah front camera yang pernah saya rakam. Selain daripada tu juga, kita ada backup kamera video. Ini kalau tak silap saya lah kan, ini selalunya untuk kamera belakang. Kemudian kita ada emergency video. Emergency video macam anda boleh record manual ataupun anda boleh buat secara mungkin civilian parking. Kalau parking, kita ada parking video kat sini. Okay, dan last sekali kita ada butang terakhir kat sini, iaitu butang setting. Dekat setting ni banyak lah. First kali kita ada video setting. Okay, emergency video ni anda boleh, kalau anda tengok, anda boleh disable ataupun hide sensitivity. Hide sensitivity ni selalunya kalau ada gegaran sikit, dia akan terus rakam. Okey, kalau anda nak guna, saya sarankan macam low sensitivity lah. Okey, selain daripada tu kita ada parking civilian. Okey, ini kalau anda beli external cable dia, anda boleh gunakan. Kalau tak ada, memang tak boleh gunalah. Parking civilian ni dia lebih kepada kalau anda parking kan, tiba-tiba ada orang kacau kereta ke, dia akan automatik rakam. Kemudian kita ada recording duration. Kalau emergency video kan, anda nak berapa minit, boleh juga anda setting kat sini, minimum 1 minit. Kita ada video
coding. Okey, video coding anda akan guna high, okey. Kalau low pun okey, cuma yalah. Kalau low ni kalau anda ada macam memory card yang slow sikit kan, ha, anda gunakan low. Seterusnya kita ada video resolution. Yang ini ialah 1080p yang selalu saya guna. Kalau nak dia punya tangkapan ataupun rakaman cantik, saya sarankan ni dia 4K. Yang tengah ni tak silap saya, yang ni kan, ha, dia ialah 2K. Okey, next kita ada video format. Untuk video format dia ada 50Hz, 60Hz, masa yang standard 60Hz. Dan kita ada speed ataupun latitude. Okey, inilah lebih kepada GPS lah, nak tahu anda berada kat kedudukan mana kalau ada apa accident ke apa kan. Senanglah nak buat report sebab dalam video tu sendiri dia akan tulis location anda. Next kita ada system setting. Okey, untuk system setting dia lebih kepada Wi-Fi kat sini. Okey, anda boleh hotspot kan dia pun okey. Lepas tu anda ada power on Wi-Fi, recording, okey. ADAS ni saya selalu rasanya on lah. Ini antara ciri keselamatan yang saya suka sebab kalau anda memandu secara mungkin pelik sikit kan, pergi tiba-tiba ke kiri ke kanan ke, ataupun ada kereta yang dekat dengan anda, dia akan bagi apa, orang kata dia bagi arahan supaya jauhkan keadaan tersebut. Okey, ini anda boleh onkan sendiri. Kita ada screen off time. Okey, saya always on. Speaker volume ni kuat sangat ni, high. Turn off automatic in parking, ini ikut anda. Kalau anda suka rakan time parking, boleh gunakan ini. Okey, system time. Kita ada language, time zone dan juga automatic time synchronize supaya dia boleh paparkan time yang betul. Dan rasanya itu saja. Format SD tak ada apa, reset factory tak ada apa. Download app, anda boleh download app, anda scan kat sini pun boleh. System update, anda boleh update dekat sini. Okey, satu yang menarik tapi kena connect dengan Wi-Fi. Dan last sekali kita ada about, iaitu tentang dashcam ni. Jadi itu saja untuk kita punya hands on dekat dashcam A800 daripada 70mm. Jadi jom kita sambung review balik. Jadi anda lah tahu dia ada rakaman 4K, 2K dan juga 1080p. Jadi sepanjang saya guna, sebab saya gunakan dia punya memory card yang orang kata agak ke bawah sikit kan, dia tak berapa nak laju. Jadi untuk memory card ni saya boleh katakan saya hanya guna 1080p lah. Untuk 4K, bila anda guna memory card yang biasa-biasa ni, dia akan ada lagging sikit. Itu yang tak best. Jadi dekat sini saya akan tunjukkan kebanyakannya footage 1080p dulu sebelum saya tunjukkan 4K yang saya dah rakam. Recording complete. Switch to front road. Okey, untuk rakaman 1080p yang anda boleh tengok kat sini, walaupun saya rasa macam tangkapannya mungkin biasa-biasa kot kan, tapi bila dah pasang dashcam ni, ha, dia punya tangkapan tu boleh dikatakan memang clear. Untuk sebuah dashcam, saya sebenarnya tak expect pun yang mana 70mm ni ada rakaman secantik macam ni. Anda boleh tengok contoh-contoh yang saya letak kat sini, ha, memang dia punya berkualiti tinggi tu memang best lah, walaupun 1080p. Untuk 4K ni saya boleh katakan dia lagi cantik berbandingkan 1080p, walaupun dia mungkin makan sedikit memori. Dan ini ialah salah satu dashcam yang ada rakaman 4K kat pasaran. Memang susah bagi saya untuk cari sebuah dashcam yang ada rakaman 4K dengan kamera yang kita boleh gerak-gerak dia punya angle ni. Saya pun macam terfikir juga kalau rakaman malam dia berkualiti tinggi ataupun tidak. Saya pun cubalah kan drive malam-malam. Saya boleh kata rakaman waktu malam dia memang agak clear kat sini dan boleh nampak lah persekitaran tu agak cantik juga. Walaupun mungkin ada nampak macam dia punya lampu tu kembang sikit ke apa kan, tapi still lagi acceptable sebagai sebuah dashcam. Selain daripada tu, saya juga bermain dengan aksesori tambahan dia, iaitu dia punya kamera belakang. Macam saya cakap tadi, dia punya kamera belakang tu anda boleh beli berasingan ataupun anda boleh beli sekali, yang mana nama model dia ialah RC06. Jadi untuk kamera belakang ni, dia tak adalah semegah macam 70mm A800 ni. Dia sebenarnya rakaman yang lebih kepada 1080p sahaja dan dia punya rakaman kualiti dia tu macam low sikit. Tapi bagi saya still lagi acceptable kalau anda nak guna untuk sebuah kamera belakang. Dan mungkin kalau anda fikir bila ada kamera belakang ni mungkin boleh digunakan untuk parking ataupun tengok belakang, jawapan saya ialah dia boleh, tapi bagi saya tak disarankan sangat lah. Salah satu sebab dia ialah dia punya screen tu kecil je, dan yang sebab kedua ialah dia punya kamera tu jenis fish eye ataupun boleh katakan dia nampak macam wide angle lah kat sini, jadi dia macam selaru sikit nak tengok. Selain itu juga 70mm ni dia ada apps dia tersendiri. Ha, nak tengok macam mana
apps dia berfungsi. Jadi jom kita tengok. Jadi sekarang saya nak tunjukkan dia punya app, sebab tu 70my. Okey, kalau tengok kat sini, okey, anda boleh download dekat Google Play Store pun ada, dekat iPhone rasanya ada juga. Jadi first kali anda open, okey, dekat sini anda akan masuk untuk connect dengan anda punya dashcam. Okey, pertama kali saya akan add device dulu. Okey, mungkin kalau awal-awal anda tu kena login dulu dengan Facebook boleh, ataupun sign up pun boleh. Saya akan gunakan 70my dashcam. Okey, onkan hotspot dekat anda punya 70my dan saya connect. Okey, connect dah successful dan kita terus rasanya dah masuk tune dah kot. Jadi macam anda nampak dekat sini, ha, saya punya kamera kan dekat situ. Okey, mungkin ada delay sikit lah kalau nak tengok, tapi tak ada masalah pun. Jadi memang saya boleh katakan kualiti rakaman dia terbaik. Okey, tak apa, kita tengok. Anda boleh kat sini first kali. Okey, anda boleh tengok dia punya kilometer per hour, boleh tengok location. Sekarang saya nak cuba foto. Okey, anda boleh dengar bunyi dia daripada sana. Okey, dah settle take foto. Dekat sini kita ada setting. Okey, kalau tengok kat sini kan setting ni, kita ada power on wifi setting. Okey, ini kalau anda nak dia power on lah. Kemudian kita ada sound recording. Kalau anda nak video tu senyap, tak payah gunakan sound recording. Screen off time, ada screen on time. Kita ada collision sensitivity. Ya, ini kalau bergegar-gegar, saya guna hide kan, bergegar-gegar sikit dia akan terus masuk emergency mode ataupun dia rakam terus. Kemudian kita ada speaker volume, kita ada video setting yang mana anda pilih-pilih lah, yang mana kan ini 1080p, saya naik ini yang 4K. Okey, kemudian kita ada recording duration, ni lebih kepada yang sensitivity tu, yang mana dia emergency mode. Kita ada speed dan juga latitude. Kalau ini anda nak off boleh juga. Okey, wifi password nak tukar kat sini boleh. Yang ini benda yang paling best kat saya, iaitu parking surveillance. Kalau anda beli tak silap saya anda beli hardware kit, okey, anda boleh gunakan parking surveillance. Ini kalau ada orang ketuk-ketuk anda punya kereta ke apa kan, inilah function dia. Okey, dia akan terus lah automatic bagi alert dekat anda. Okey, sebenarnya kita ada ADAS. ADAS ni lebih kepada kalau anda bawa kereta macam, okey, kat sini kan, kat sini dia akan bagi alert kalau anda mungkin memandu cara bahaya ataupun kereta depan dekat sangat. Jadi ADAS ni pun satu benda yang penting, cuma awal-awal tu anda kena setting anda punya dashcam dulu. Yang lain tak ada apa, yang lain hanyalah format dan juga default setting. Okey, itu sahaja yang anda tengok dekat sini. Jadi jom kita balik ke video review kita. Ciri tambahan yang ada kat sini ialah anda boleh setkan 70my ni untuk bagi alarm yang mana bahaya dekat anda. Bahaya contohnya ialah mungkin anda memandu straight kan, tiba macam dia ke kiri sikit kan, ha, yang ini dia akan alarm ataupun alert anda lah. Ataupun mungkin kereta depan tu dekat sangat dengan kereta anda, dan 70my ni akan bagi alert kat anda. Dan mungkin anda tertanya-tanya juga kan, 32GB memori kalau penuh macam mana, nak kena ganti memori card baru ke? Jawapan dia, tak perlu pun ganti memory card baru, sebab dia akan looping, dia akan start semula yang mana anda rakam tu. Okey, dia akan rakam balik. Jadi bila penuh anda tak perlu format, tetapi rakaman lama anda akan dipadam lah, diganti dengan rakaman yang baru. Satu lagi ciri yang saya suka kat sini ialah dia ada GPS. Haha, GPS ni satu benda penting. Contohnya katakanlah anda punya kereta dibawa lari, ataupun mungkin anda tak tahu anda parking kereta anda dekat mana, anda boleh check dia punya location GPS yang ada dekat sini. Mungkin kadang-kadang member anda pinjam kereta kan, ha, tak tahulah kereta kat mana, dia bawa pergi mana kan, ha, anda check je. Anda boleh check macam dekat apps phone tadi, anda boleh tengok location kat situ, yang mana dia letak longitude dan juga latitude kat situ. Pergi Google je, ha, kan simple. So dengan hardware kit yang saya cakapkan tadi, satu benda yang anda boleh buat kat sini ialah anda boleh buat civilian setting. Civilian setting ni lebih kepada kalau ada orang nak pecahkan anda punya kereta, ada orang nak ketuk-ketuk kereta anda ke, akan automatik akan rakam keadaan semasa dekat situ. Ha, jadi anda boleh tahu siapalah yang cuba kacau kereta kan. So dengan 70my ni anda boleh dapat rakaman yang cantik satu, dengan 4K pula tu. Kemudian anda boleh tengok detail-detail yang cukup dekat sini. Bila anda rakam, mungkin accident dekat depan mata anda kan, nak report polis, anda boleh bawakan rakaman ni je. Yang kedua pula, dia ada ciri-ciri keselamatan yang bagi saya memang cukup tinggi jugalah, macam civilian parking tadi kan, cuma anda kena beli hardware kit pula. Tapi bagi saya dengan ciri keselamatan macam tu, ha, orang takut lah sikit nak ketuk, ataupun kalau ada orang ketuk pun, ha, kita nampak siapa yang ketuk. Jadi harga dijual 70my ni ialah sekitar RM380. Mungkin kalau sale 2012 ni anda boleh dapat lagi murah. Kalau anda tambah kamera belakang, mungkin anda kena tambah dalam sekitar RM90 ke RM120 kot, ikutlah model apa yang anda ambil.
Dan last sekali untuk hardware kit, tak silap saya dalam RM50 kot hardware kit dia. Bergantung kedai mana yang anda belilah. Dan suggestion saya kalau nak beli dia punya dashcam ni, saya sarankan anda beli kamera depan iaitu A800 ni dan juga kamera belakang. Hardware kit tu nampak macam optional, tapi kalau anda nak lebih secure, anda beli je lah hardware kit dan pasang. Pemasangan dia agak senang juga bagi saya sebab dia lebih kepada cucuk-cucuk kabel dan juga anda lekat je kat cermin. Ha, dia tak adalah macam nak kena welding ke apa kan. Mungkin wire tu anda kena sorok tu dia macam leceh sikit lah, tapi awal-awal je sekali pasang je leceh kan. Dan dia punya port ni saya sarankan sangat anda connect je dengan anda punya tu, ha, port yang rokok tu anda gantikan dan anda gunakan car charger yang diberikan oleh 70mi ni. Ha, dia ada dua port kat sini, mungkin salah satu tu anda boleh lah charge phone kan apa kan. Dia boleh juga berfungsi dengan power bank, tapi power bank berapa lama sangat kalau anda parking mungkin tak berapa best, betul tak? Dan kalau anda pergi kat sini anda kena adjust dia punya sensitivity. Mungkin kalau anda tengah buat kereta kan, macam yelah langgar bonggol ke langgar lubang ke kan, tiba-tiba dia akan rakam emergency mode. Ha, mungkin sebab anda punya sensitivity tu agak tinggi, anda kena ubah ke low. Okey lah, jadi bagi saya 70mi A800 ni memang berbaloi lah sebagai sebuah dashcam untuk rakaman yang paling berkualiti. Jadi apa pula pendapat anda? Tinggalkan komen dekat bahagian bawah dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. 2012 ni beli apa? Ha, share juga kat bahagian bawah, mana tahu boleh beli benda-benda murah kan. Jadi terima kasih, jumpa lagi.